Pernah tak anda terfikir macam mana satu idea, hanya satu idea boleh ubah seluruh dunia? Hari ini kita nak selami satu idea yang sangat berkuasa, nasionalisme. Kita akan jejak perjalanannya, dari mana ia datang, macam mana ia merentasi benua dan akhirnya macam mana ia sampai dan menyemai benih kemerdekaan di Malaysia. Okey, soalan untuk anda, apa kaitan Revolusi Perancis, sebuah sajak dari Indonesia dan sehelai akhbar lama di Malaysia? Bunyi macam tak ada kena-mengena langsung kan? Tapi percayalah ketiga-tiga benda ni sebenarnya dihubungkan oleh satu benang yang sama, satu idea yang begitu kuat sampai ia mampu meruntuhkan empire dan membina negara-negara baru. Jom kita bongkar sama-sama. Jadi apa benda sebenarnya nasionalisme ni? Ha, sebelum kita pergi lebih jauh, kita kena faham dulu. Benda ni bukan satu konsep yang mudah atau hitam putih. Maksud dia boleh jadi berbeza-beza bergantung pada siapa yang kita tanya dan di mana kita berada. Jom kita mulakan dengan definisi klasik dari Barat. Menurut seorang ahli sejarah bernama Hans Kohn, nasionalisme ni ialah apabila kesetiaan kita 100% hanya untuk negara kita. Cuba bayangkan sekejap, idea ni meletakkan negara mengatasi segala-galanya, atasi keluarga, atasi agama, semua sekali. Pada zaman tu, ini adalah satu idea yang sangat radikal dan inilah yang menjadi asas kepada pembentukan negara-negara moden di Eropah. Tapi, bila idea ni sampai ke tanah Melayu, ceritanya jadi lain sikit. Dengar kata-kata Datuk Onja Afar ni. Ia bukan lagi pasal kesetiaan semata-mata. Ia pasal cita-cita. Ia satu seruan untuk bina satu bangsa yang bukan saja bebas, tapi juga kuat, dihormati di mata dunia. Perspektifnya sangat memandang kehadapan. Kemudian, sejarawan kita Ku Ke Kim menambah satu lagi lapisan makna yang penting. Bagi orang Melayu masa itu, nasionalisme ni sebenarnya satu uh, tindak balas, satu perjuangan yang lahir dari rasa kehilangan. Bayangkan perasaan bila kedudukan dan hak anda di tanah air sendiri terancam. Jadi, dalam konteks ni, nasionalisme adalah tentang menuntut semula apa yang telah hilang akibat penjajahan. Jadi, macam mana kita nak simpulkan semua ni? Macam inilah. Fikirkan nasionalisme ni macam sekeping duit ciling. Sebelah ialah rasa cinta yang sangat mendalam pada negara. Sebelah lagi pula, perjuangan untuk menentang kuasa asing. Dan poin paling penting untuk kita ingat, ia bukan idea yang statik. Ia sentiasa dibentuk dan diubah oleh sejarah dan keadaan semasa. Sekarang jom kita putar masa ke belakang. Dari mana datangnya idea yang begitu berkuasa ni? Akar umbinya sebenarnya ada di Eropah. Ia lahir daripada penentangan terhadap sistem lama di mana raja ada kuasa mutlak. Inilah percikan api yang kemudiannya menyalakan beberapa revolusi besar. Ini cerita macam mana kuasa berpindah tangan secara dramatik. Mula-mula di England pada tahun 1688 bila kuasa raja mula dicabar oleh parlimen. Kemudian api ini merebak ke Amerika pada 1776 dengan idea radikal yang mengatakan kuasa sebenar datang dari rakyat. Tapi kemuncaknya sudah tentu di Perancis pada 1789, revolusi yang menggulingkan sistem monarki sepenuhnya. Bayangkan, dalam masa kurang dari satu abad, konsep kuasa dah beralih dari istana ke tangan rakyat biasa. Dan ini bukan setakat perebutan kuasa. Ia adalah satu revolusi pemikiran. Ada ahli-ahli falsafah macam John Locke dan Jean Jacques Rousseau. Mereka lah yang memperkenalkan idea kontrak sosial Senang cerita macam ni. Kerajaan tu wujud bukan sebab Tuhan pilih raja. Tapi sebab ada satu perjanjian antara rakyat dengan pemerintah. Kalau pemerintah langgar perjanjian tu, rakyat ada hak untuk tukar kerajaan. Huh, pada zaman tu, idea ni memang satu game changer. Okey, jadi macam mana idea dari Eropah ni boleh sampai ke Asia? Ha, inilah bahagian yang paling ironik. Idea kedaulatan rakyat yang dicipta oleh kuasa-kuasa Barat telah diguna pakai oleh bangsa-bangsa di Asia sebagai senjata untuk menentang penjajah Barat itu sendiri. Ia menjadi laungan perjuangan untuk kemerdekaan. Tapi nasionalisme di Asia ni tak semuanya sama, ada dua jalan utama. Di tempat macam Filipina, Indonesia dan India, ia adalah tentang perjuangan bersenjata untuk menghalau penjajah. Tapi kalau kita tengok Thailand, ceritanya berbeza, raja mereka pula yang guna semangat nasionalisme ni sebagai strategi pertahanan. Mereka modenkan negara cepat-cepat supaya kuasa barat tak ada alasan nak masuk campur. Ini menunjukkan satu benda penting, konteks menentukan strategi dan api semangat ni merebak dengan sangat pantas ke seluruh Asia. Dari dahagi di India yang menentang British, sampailah ke sumpah pemuda di Indonesia yang menyatukan ratusan suku bangsa di bawah satu panji. Walaupun cara setiap gerakan ini berbeza, semuanya didorong oleh satu keinginan yang sama untuk menentukan nasib bangsa sendiri. Sekarang, jom kita fokuskan kembali ke tanah Melayu. Di sini, Api nasionalisme tak menyala secara tiba-tiba. Ia lebih macam bara api yang menyala perlahan-lahan ditiup oleh gabungan idea-idea dari luar dan tekanan dari dalam. Jadi, apa yang menyemarakkan bara ni? Ia adalah gabungan empat faktor utama. Pertama, gerakan reformasi agama, macam gerakan Islah yang bawa masuk idea-idea kemajuan. Kedua, idea-idea ni disebarkan melalui media cetak, akhbar dan majalah. Jadi, macam medan perang idea. Ketiga, sekolah-sekolah baru macam SITC dan MCKK mula melahirkan generasi intelektual yang terpelajar. Dan akhir sekali, para intelektual ni lah, penulis, guru, wartawan yang mengambil idea-idea ni dan menyuarakannya kepada orang ramai. Ia macam satu ekosistem yang saling menguatkan antara satu sama lain. Jadi, apa hasilnya? Semua perbincangan dan penulisan ni, adakah ia membawa apa-apa perubahan yang nyata sebelum Perang Dunia Kedua meletus? Jawapannya, Ya, sudah tentu. Benih-benih perubahan ni dah mula membuahkan hasil. Perubahan ni kita boleh nampak dalam semua aspek masyarakat. Dari segi politik, kita mula nampak lebih ramai orang Melayu dalam pentadbiran, menuntut suara dalam kerajaan. Dari segi ekonomi, muncul semangat baru untuk berdikari dan berniaga. Dan mungkin yang paling penting dari segi sosial, pendidikan jadi keutamaan, bukan untuk lelaki je, tapi untuk wanita juga yang dah mula bersuara melalui majalah macam Bulan Melayu. Ini bukan lagi sekadar idea, ia adalah perubahan sebenar yang sedang berlaku. Dan inilah perkara paling penting yang kita perlu faham tentang nasionalisme awal di Malaysia. Ia bukan semata-mata pasal politik atau nak merdeka. Ia satu gerakan yang menyeluruh, satu usaha untuk mengangkat martabat seluruh komuniti dari segi ekonomi, sosial dan juga politik. Matlamatnya adalah kemajuan untuk semua. Ini membawa kita ke satu soalan besar yang terakhir. Kalau dulu nasionalisme adalah tentang menentang penjajah, apa pula peranannya hari ini dalam dunia global yang saling berhubung di mana sempadan seolah-olah makin kabur? Apa maknanya menjadi seorang nasionalis pada abad ke-21? Itu soalan yang saya tinggalkan untuk anda renungkan. Terima kasih kerana bersama saya dalam perkongsian kali ini.